perlu ke gasket sealant ni untuk penyambungan hose radiator kereta anda? Sebab sebelum ni ramai di kalangan anda sebenarnya yang bertanyakan kepada RBM, ada mungkin direkomen oleh rakan-rakan ataupun mekanik-mekanik yang suka letak sealant dekat hose radiator ni. So anda kena tonton sesi video ni sehingga ke sesi akhirnya supaya anda mendapatkan jawapannya nanti, perlu tak gasket sealant ni terhadap penyambungan-penyambungan sistem radiator kereta anda ataupun tak perlu, yang RBM akan kongsikan kepada anda. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera kepada anda pemilik-pemilik kereta yang berada di luar sana. So pada sesi kali ini RBM ingin menjawab sebenarnya satu lagi soalan yang diajukan kepada RBM, iaitu ada yang cakap sambungan hose ke bahagian enjin perlu pakai gum sealer. So sambungan ke radiator tak perlu, betul ke tuan? So okay, ini yang berkenaan dengan penyambungan hose radiator yang mungkin selalu ada kebanyakan kepada, mungkin juga kepada mekanik-mekanik yang selalu suka letak sambungan hose radiator ni letakkan gasket sealant. Benda ni RBM mungkin dah pernah sampaikan kepada anda apa akibat buruk dia jika anda menggunakan sealant gasket ni terhadap sistem radiator kita anda. So nanti RBM akan kongsikan kepada anda, kita ada satu contoh enjin di sini, nanti RBM akan tunjukkan kepada anda step by step membuat penukaran hose radiator ataupun apa akibat jika anda menggunakan gasket sealant itu terhadap hose radiator tadi. Dekat sini, ini enjin. Enjin ni dah enjin dekat luar lah, senang sikit RBM nak tunjukkan kepada anda. Mungkin dengan lebih close up sedikit. So ini dah biasanya penyambungan hose radiator pada enjin kereta anda. Sambungan hose ni nanti dia akan sambungkan kepada radiator kereta anda. So dekat sini sebenarnya apa yang mungkin boleh tunjukkan kepada anda. Okay. So biasanya hose penyambungan hose radiator ni yang sambung ke sini, ini yang biasanya yang kebiasaannya dia orang suka letak sealant gasket dekat kawasan sini. Sebenarnya boleh dikatakan sebaik-baiknya kalau jika dia punya outlet ni masih dalam keadaan baik lagi, masih cantik lagi, dan radiator hose kita dah tukar yang baru, sebenarnya tak perlu pun sealant tu. So anda boleh terus pasangkan saja. Sebab kebiasaannya dia orang letak sealant ni dia takut akan ada kebocoran pada join-join ni ataupun sambungan hose radiator ni. Sebab itu kebiasaannya ada ramai yang suka letak gasket sealant kepada penyambungan ini. Okay, so mungkin kalau kepada anda yang ada boleh lihat dahulu lah, mungkin kalau keadaan dia macam ni, mungkin dia dah menggerutu outlet dia ni, atau mungkin mungkin ada boleh anda boleh letakkan sealant. Sebab biasanya kalau kita pasang dia akan ada kebocoran kecil-kecil, cuma kita tak nak ambil risiko tu. Okey, sekarang mungkin kalau yang outlet dia ni dah teruk dan ni dah ada perlu sandpaper dahulu, so mungkin anda boleh letakkan sealant gasket dia. Tapi sealant gasket sebenarnya anda perlu letakkan hanya sedikit saja, sekadar yang perlu, jangan letak terlalu banyak. Jika anda letak terlalu banyak pada hose, so nanti RBM akan tunjukkan kepada anda apa kesannya nanti. Okey, tapi kalau dekat macam ni, ni contoh ni outlet radiator pula, ni outlet sebelah atas dan ini juga pula outlet sebelah bawah. So biasanya kalau kawasan sini, kawasan ni adalah fiber. So sepatutnya kawasan ni tak perlu sealant. So kalau hose radiator kereta anda baru, okey, anda terus pasangkan saja. Sebab sebenarnya dah kuat lah. Okey, hose ni dah kuat lah, dia dah grip lah. So dekat sini jangan letakkan sealant di bahagian radiator. Sebab kebiasaannya apa kes yang mungkin RBM jumpa sebelum-sebelum ini, hose radiator ni dia tercabut disebabkan oleh sebab gasket sealant tu dia adalah silikon, base dia silikon, dia licin. So apabila ada pressure di dalam radiator, kebiasaannya hose radiator yang diletakkan sealant ni tadi dia boleh, so anda lihat bukan main susah dia nak keluar. Anda jangan risau, sebab kalau kat radiator ni
tak perlu letakkan sealant. Kalau hose radiator kereta anda baru, radiator tak perlu letak sealant dan terus pasangkan. Sebab apa tadi, kalau dah letakkan sealant, kebiasaannya apa yang RBM pernah lalui, pernah jumpa, hose radiator ni dia tercabut. Sebabkan tadi sealant gasket tu base dia silikon, dia licin. Itu yang boleh tercabut. Bila ada pressure di dalam radiator, dia akan tercabut hose radiator itu. Itulah lagi bahaya sebenarnya. Tiba-tiba dalam perjalanan anda, pemanduan anda, hose radiator tercabut. Itu juga akan boleh menyebabkan enjin kereta anda overheat. Okay, so dekat radiator sepatutnya tak perlukan gasket sealant tu. So okay, ni contoh ni ada hose radiator tadi. Ni RBM dah potong je lah. Senang sikit kita nak lihat nanti RBM nak tunjukkan kepada anda. So kebiasaannya yang kita selalu jumpa gasket sealant ni, ramai yang suka sapukan di bahagian ini. Lihat selalu suka sapu di bahagian sini. Okey. Ini yang kebiasaannya lah, yang kebiasaannya yang selalu kita jumpa. Dia suka letak gasket sealant dekat kawasan hose ni. Ini kalau jika perlu jika perlu menggunakan sealant, tapi jika tak perlu, biasanya kalau hose ni baru tak perlu. Tapi ni mungkin hose ni hose lama yang mungkin anda nak gunakan kembali, anda tak nak tukar hose baru. Kebiasaan ni ada kesan nampak hose clamp ni okay, ni sebenarnya yang memerlukan gasket sealant ni sebab kita nak cover antara kebocoran-kebocoran kecil yang mungkin akan terjadi. So tapi ini kebiasaannya apabila kebanyakan orang dia suka letakkan sealant dekat sini. So apabila kita pasang dekat outlet dia ni, okay, so kalau anda lihat ni kalau kita pasang, biasanya kita dah sapukan sealant macam ni. So kalau kita pasang dekat enjin, so anda akan dapat lihat nampak tak sealant-sealant tu. Ini pandangan daripada dalam hose. Anda nampak kesan-kesan sealant tu dia terkeluar macam tu. Okey. Sebab benda ni kadang kita tak nampak dia. Dia dalam hose radiator. Hose radiator ni kebiasaan dia panjang lagi. Apabila anda meletakkan sealant macam tu, anda akan dapat lihat sealant-sealant yang terkeluar tu. Sebenarnya sealant-sealant terkeluar tu akan mengganggu flow coolant di dalam sistem radiator kereta anda. Okey, dan selain daripada itu, kebiasaannya sepihan-sepihan sealant ni nanti lama-kelamaan bila dia terkopik, dia akan boleh menyumbatkan radiator kereta anda. Jika keadaan outlet anda mungkin dah teruk lah macam ni, so akan anda dapat lihat dia menggerutu ni, biasanya ada kesan-kesan karat aluminium lah sebab radiator. Jika anda memerlukan sealant, sepatutnya anda hanya perlu sapukan di bahagian outlet ni. Tu pun sikit je. Anda perlu sapukan nipis je sealant ni. Okay, just nak coverkan mungkin ada lubang-lubang halus ataupun deep-deep hole yang ada tu untuk outlet ni. Dan selepas itu barulah anda pasangkan. Selepas tu baru anda pasangkan hose radiator ni. Okay, so akan nampak kesan nanti kat dalam ni, nampak dia dah tak ada keluar sealant-sealant tu. Okay, so sebabnya so barulah pasang hose clip nanti dekat sini. Okay, so tadi jika anda pasang tadi macam ni, keadaan sealant banyak tadi dekat hose, anda sapukan dekat hose tu, yang kebiasaannya apabila anda pasang hose ni kat dalam ni, keadaan dia sebeginilah, dia akan mengganggu laluan coolant dalam sistem dari kereta anda. So kebiasaannya kalau macam ni, flow coolant dah tak berapa cantik lah. Okay, dia akan mengganggu flow dan juga dia akan boleh menyumbatkan nanti radiator kereta anda. Mungkin seperti yang saya sampaikan tadi, biasanya hose radiator lama mungkin lama anda tak nak tukar, atau masa tu mungkin kekurangan bajet, hose pun masih boleh 50-50 lah, bukan nak kata boleh guna pun tak semestinya benda tu boleh 100% okey kebiasaannya mungkin anda nak gunakan kembali hose lama, mungkin anda boleh letakkan sedikit sahaja tu pun di bahagian mana tempat yang ada agak-agak boleh boleh menyumbang kepada kebocoran ni tadi. Okey, so kalau kepada outlet yang berada di enjin ni, jika outlet dia masih dalam keadaan baik contoh macam ni, so tak perlu sealant, anda boleh terus pasangkan hose radiator anda yang baru tu dan pasang hose clamp. Okay, insyaAllah tak ada masalah.
Okey, itu sedikit sebanyak tadi perkongsian BM berkenaan dengan gasket sealant ni. So anda perlu gunakan ataupun tidak. So RBM dah jelaskan dah tadi. So anda boleh gunakan jika di dalam keadaan yang mendesak, anda boleh gunakan, tapi hanya gunakan sedikit saja. Itu pun anda jangan sapukan di hose radiator. Mungkin anda perlu sapukan hose sealant tu, gasket sealant tu di outlet ni saja, outlet yang aluminium. Itu pun kalau outlet aluminium ni dia dah menggerutu lah, dia senang cerita. Dia dah mungkin dah ada kesan-kesan karat aluminium tu. So selok-eloknya anda tak perlulah gunakan gasket sealant ni, daripada kadang-kadang dia mengundang bahaya yang lebih besar lagi. Jika hose radiator tu tercabut, kereta anda overheat di tengah perjalanan anda, itu lagi yang lebih menggerunkan kita. Okey, mungkin setakat di sini saja perkongsian RBM untuk sesi kali ini. So jika anda rasa perkongsian daripada RBM ini kita boleh membantu lebih ramai lagi pemilik-pemilik kereta yang berada di luar sana, supaya mereka lebih jelas, lebih faham lagi tentang sistem penyejukan enjin kereta ini ataupun sistem radiator kereta ini. So anda jangan lupa sharekan video ini kepada mereka. Anda boleh juga like video ini dan juga subscribe YouTube channel kami ini, serta tekankan notification supaya anda tidak terlepas segala video-video yang RBM bawakan di masa-masa akan datang. Sampai kita berjumpa lagi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Masalah radiator, tanya RBM.